kita berwarna oren. Kita lipat kepada bentuk segi empat. Okey, macam ni. Okey. Okey, dah siap. Gunakan pembaris dan juga pensel. Kita ikut garisan yang telah dilipat tadi. Okey. Kemudian kita kena potong bahagian atas. Potong bahagian atas kertas berwarna oren. Tadaa, dah jadi bentuk segi empat. Okey. Ini kita nak buat badan karet. Okey, untuk daun kita perlukan kertas berwarna hijau. Macam mana pula nak buat daun? Okey, untuk daun kita perlu potong kertas kepada 5 inci. Kita ukur kepada 5 inci bahagian kertas berwarna hijau. Okey, macam ni. And then kita akan potong. Kita nak guna bahagian ni sahaja yang kita ukur sebanyak 5 inci. Yang ini kita ketepikan. Yang ini pun kita ketepikan. Okey, sekarang macam mana buat badan karet? Okey, pertama sekali kita bentukkan kertas berwarna oren kepada bentuk cone. Okey, ataupun tiga segi ataupun bentuk cone. Okey, bila dah bentukkan, kita gunakan gunting. Potong bahagian atas. Okey, macam ni. Kita ketepikan ni. Dan kita buka. Okey, dah jadi macam ni. Okey, seterusnya kertas berwarna hijau yang kita potong tadi. Kita letakkan gam. Okey, letakkan gam di penjuru. Dan kita lekatkan di bahagian atas carrot. Kertas berwarna oren. Dah jadi macam ni. Okey. Seterusnya, okey, seterusnya kita perlu lipat semula. Okey, kita kedepankan sikit sebab kita nak buat daun dia. Okey, seterusnya kita perlu lipat semula kertas oren tadi menjadi bentuk kod. Letakkan gam di bahagian tepi kertas berwarna oren. Kita lipat semula. Tadaa, dah jadi kon. Okey, apa yang perlu kita buat? Okey, seterusnya kita perlu isi kon dengan menggunakan kapas. Okey, kita masuk. Kan kapas ke dalam kon carrot tadi. Okey, dah siap yang ini. Seterusnya, kita perlu potong bahagian atas daun sebab kita nak buat daun. Kita potong kepada 5 bahagian. 1, 2, 3, 4 dan 5. Dah jadi macam ni. Okey. Dah jadi macam ni, senang je. Kita kena kemaskan bahagian atas. Cikgu akan kemaskan bahagian atas. Okay, macam mana kita nak kemaskan? Kita kecilkan bahagian atas. Okay, kecilkan, kecilkan, kecilkan. Okay. Dah siap daun. Okay, so untuk rapatkan daun-daun ni, kita gunakan tape. Okay, kita gunakan tape. Okay, kita lekatkan di bahagian atas. Dah, dah lekat. Okay. Okay, just kita kemaskan je. Okay, kita kena kemaskan bahagian daun dia supaya nampak cantik. Okay. Okay, dah kemaskan. Okay, kita gunakan tali nak buat ribbon di bahagian atas.
Okey, gunakan tali. Lidik. Lidik. Okey, dah. Kita ikat supaya kapas tak keluar lagi. Dah siap dah, tapi daun tak terbentuk lagi. Jadi kita gunakan gunting untuk bentukkan bahagian-bahagian daun. Okey, daun tak kisah. Boleh buat bentuk apa sahaja yang adik-adik suka. Okey, dah siap carrot. Selamat mencuba.